Assalamualaikum guys, selamat datang ke SRTV So video kali ini aku ingin membuat rangkuman lah untuk perlawanan kedua yang bakal berlaku tidak lama lagi Bagi menentukan siapa yang layak untuk berada atau beraksi di saingan akhir Piala Malaysia tahun 2022 ni yang, yang akan berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 20 November di mana perlawanan pertama akan dimulakan oleh pasukan JDT menentang Sabah pada 20 November dan diikuti oleh Terengganu menentang Selangor pada 21 November nanti. Ini adalah perkongsian uh, hasil daripada pengumpulan data yang telah aku lakukan uh, daripada Google apa semualah. So, ini adalah based on paper sahaja. So, aku akan cuba mengelakkan secara emosi untuk membuat keputusan mengenai uh, mengenai pasukan mana yang bakal memenangi perlawanan. Dan sebelum itu guys, ini adalah uh, keputusan perlawanan pertama yang telah dilalui oleh keempat pasukan di mana JDT berjaya menunjukkan menundukkan Sabah 1-0 di Stadium Likas dan juga Selangor berjaya mengalahkan Terengganu di Stadium MPPJ sebanyak 3 gol berbalas 1. So JDT akan berada di Stadium SSI berbekalkan kelebihan 1 gol manakala Selangor akan bertandang ke Stadium Terengganu berbekalkan kelebihan dua gol. Jadi kita akan mulakan dulu dengan kedua pasukan iaitu Terengganu selaku home untuk perlawanan ini dan juga Selangor akan bertandang ke Stadium Terengganu. Jadi uh, untuk Terengganu kita akan melihat lima pelawan terakhir sewaktu mereka berada di stadium mereka sendiri dan juga lima pelawan terakhir sewaktu Selangor berada di stadium lawan. Kalau kita tengok dari segi result yang telah dilalui oleh Terengganu bagi lima pelawan terakhir mereka berada di stadium sendiri cukup bagus sebenarnya guys. Banyak perlawanan yang telah mereka lalui dengan mendapat lebih daripada Dua gol kalau kita tengok di situ Yang putih itu adalah Pelawanan Liga Super Tiga pelawanan terakhir Liga Super Sewaktu mereka berada di home Dan merah itu adalah Dua pelawanan Sewaktu Piala Malaysia Yang mereka berada di home mereka So keputusan itu Agak bagus sebenarnya Di mana kelima-lima pelawanan Telah dilalui dengan kemenangan Bagi pasukan Terengganu Dan mereka telah berjaya Membuat sebanyak 17 gol Dan 3 bolos Manakala untuk Selangor pula ini adalah selepas diambil oleh Tan Cheng Ho. So, keputusan pasukan Selangor yang nampak begitu cantik. Sudah resort orang selepas diambil alih oleh Tan Cheng Ho. Di mana away mereka tidak mencatat sebarang kekalahan lima penurunan terakhir. Di mana hanya dua seri dan tiga kemenangan berjaya mereka catat. So, tapi kalau kita tengok dari segi gol sebenarnya. Kemampuan Selangor untuk menjaringkan gol tidak sebaik daripada apa yang telah dilakukan oleh Terengganu. Tapi yang menarik di sini adalah kadar bolos yang telah dilalui oleh kedua-dua pasukan yang menunjukkan walaupun Terengganu mempunyai kelebihan di bahagian hadapan tapi te, tapi Terengganu dan juga Selangor mempunyai kelebihan di bahagian defender masing-masing di mana kedua-dua sini terbukti hanya melepaskan sebanyak 3 gol pada perlawanan tersebut dan untuk penjaring terbanyak pula guys bagi kedua-dua pasukan ini adalah uh, list yang aku ambil daripada penjaring terkini bagi saingan Piala Malaysia 2023 sini again aku cakap di sini advantage memang milik Terengganu dengan ketiga-tiga pemain hadapan mereka ini adalah kombinasi yang terbaik setakat yang pernah aku nampak untuk saingan Liga Super di mana 7-8-9-10-11 gol telah dilakukan oleh kedua-dua pem ketiga-tiga pemain ini di mana Kepa Sherman adalah merupakan pendahulu penjaring terbanyak bagi saingan Liga Super 2022 ini diikuti rapat oleh Bergson. Ah, manakala untuk Selangor hanya Kayon saja yang berjaya melakukan lebih daripada 2 gol di mana beliau telah mencatat sebanyak 5 gol. So apa yang akan terjadi pada pertandingan ini Sewaktu Terengganu berada di stadium mereka sendiri bagi aku agak menarik dan akan menjadi satu keputusan perlawanan yang kita akan saksikan sebagai satu perlawanan bermati-matian especially untuk Terengganu yang akan memburu 3 gol pada perlawanan ini. 2 gol untuk penyamaan, 1 gol lagi untuk uh, membawa mereka ke final. So apa yang akan berlaku mungkinlah bagi aku pada 90 minit pertama kemungkinan besar Terengganu akan berjaya merapatkan jurang sebanyak 2-2 dan akan berlaku masa tambahan di mana di sini akan dimenangi oleh Terengganu. So, itu prediction aku saja hasil daripada data yang telah aku nampak. Pasal untuk Selangor berada di Stadium Terengganu bagi aku adalah merupakan disadvantage bagi mereka. Kemungkinan besar moral boost akan lebih kepada Terengganu untuk perlawanan ini. Tapi sekiranya uh, mereka berjaya mengekalkan kehebatan benteng mereka yang seperti mana kita nampak pada data sebelum ini. Mereka hanya bolos banyak 3 gol. Tidak mustahil juga Selangor akan berjaya mengikat perlawanan ini hanya dengan kosong-kosong. Ah, itu prediction aku wah. Ui jarang aku bagi prediction jaringan ni, tapi ini yang kemungkinan akan berlaku pada perlawanan. So, aku akan bagi prediction aku tentang pasukan mana yang akan memenangi perlawanan ni di penghujung video ni. Kita beralih pula kepada perlawanan JDT menentang Sabah yang akan berlaku di SSI. Oh, kalau dari segi data, rekod apa semua kita tengok home especially untuk JDT ini adalah merupakan satu pasukan yang tidak mencatat lagi sebarang kekalahan maupun seri di 5 perlawanan terakhir mereka guys. Selepas itu mereka telah berjaya menyumbat sebanyak 18 gol pada perlawanan tersebut dan kalau kita tengok Sabah sewaktu away, 5 away match mereka terakhir hanya berjaya menyumbat sebanyak 5 gol. Seperti mana yang kita tahu Sabah mempunyai isu di bahagian hadapan sekarang dan bolos sebanyak 7 gol di perlawanan terakhir mereka dan telah mencatat sebanyak 2 kekalahan dan 3 kemenangan pada 5 perlawanan terakhir. Jadi penjaring terbanyak terkini untuk persaingan Piala Malaysia 2022 untuk kedua-dua pasukan ini kalau kita tengok sekali lagi JDT mempunyai kombinasi yang cukup bagus juga iaitu dua pemain input mereka iaitu Bergson dan juga Forestieri. Uh, hasil kombinasi gol mereka telah menyumbat sebanyak 7 gol manakala Sabah penjaring terbanyak setakat ini adalah Badrul sebanyak dua gol saja. Kalau kita tengok di sini, JDT mempunyai kelebihan sebanyak satu gol dan satu lagi yang paling penting sebenarnya adalah berada di stadium. Mereka sendiri membuatkan perlawanan ini agak sukar untuk Sabah sebenarnya sekiranya untuk mencatat seri sekalipun ataupun cuba memenangi perlawanan ini bagi aku memang agak sukar lah kerana disebabkan oleh dua advantage yang telah aku uh, sebutkan pada awal tadi walau macam mana pun JDT tidak akan beraksi dengan satu kelibat utama mereka itu Leandro pada perlawanan itu walaupun macam mana pun kita tengok dari segi depth squad untuk JDT sebenarnya mereka tidak mempunyai sebarang masalah untuk depth squad mereka even pemain simpanan mereka pun adalah merupakan pemain yang cukup bagus sebenarnya manakala Sabah pula aku nak pasti sama ada betul Damien dan juga Hanafi Tokyo tidak akan dapat beraksi pada perlawanan ini akibat layangan kad kuning yang melebihi daripada dua sudah tapi apa yang merisaukan aku adalah depth squad yang telah dialami oleh pasukan Sabah dikenakan lagi dengan uh, unfit dan juga injury aku ada uh, baca satu artikel yang menyatakan uh, Badrul dan juga Rizal Ghazali kemungkinan juga tidak fit enough untuk menempuh perlawanan pusingan kedua ni tapi itu belum kita dapat kata putus lagi lah daripada mana-mana uh, pemain ataupun OKS sendiri untuk keadaan pemain-pemain Sabah setakat ni so bagi aku kalau kita tengok tadi kedua-dua pasukan ni advantage memang akan menjadi milik untuk JDT so ok guys di penghujung video sudah aku ada berkongsi dengan kamu sedikit mengenai perkongsian data yang telah aku lakukan dan apa yang telah berlaku di antara uh, keempat-empat pasukan ni bagi menempuh perlawanan kedua dan prediction terakhir aku untuk perlawanan ni adalah akan milik JDT dan juga Terengganu kedua pasukan ni akan berhentap di final nanti walaupun sebenarnya Selangor mempunyai advantage yang cukup bagus untuk mara ke final tapi kalau dari segi apa yang telah aku nampak perkongsian data apa semua ni uh, Terengganu bagi aku lah nampak lebih layak untuk berada di final. So, again guys, apa perkongsian yang telah aku lakukan sebentar tadi itu adalah hasil daripada data collection data yang telah aku kumpul dan berikan kepada kamu. Ini tidak berdasarkan emosi, ini berdasarkan on paper Okay. sahaja. So, apapun tidak semestinya apa yang aku sampaikan kepada kamu ni betul. Uh, aku tidak cakap juga uh, inilah pasukan yang akan betul-betul layak like ke final ini adalah prediction aku saja. So, aku mahu tahu juga apa pendapat kamu guys mengenai uh, empat pasukan yang bakal melalui pusingan kedua ni siapa yang bakal mara ke final. So, letakkan komen kamu di ruang komentar di bawah. Sehingga berjumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.